Eh, kasa. Bade konten. Okay, assalamualaikum dan selamat pagi semua. Channel Acong TFP. Selamat datang dan jangan lupa like, share and subscribe. Untuk klik kali ini, Malaysia, 29, sama Telekom Wajib. Hari ini hari di Malaysia. Aku hari ini bersama dengan J. Hey. J, okey J? Okey. Dengan mabuk lagi ya? Dengan mabuk. Alright. Anwar. Ya, ini Anwar. Amir. Okey, Amir. Okey? Alright. Nan. Okey. Fali, dah update lagi. Okay. Kasak hari ini. Okey. Assalamualaikum. First drop. Kat situ tadi. Dia pusing balik. Dua orang putus. Dia atas. Stand by. Ui, belakang ni. Ui, bosok lah. Allah. Bawa naik, bawa naik, bawa naik dulu. Dia sang, dia berbelit dengan ni. Okay. Karang, karang, laju, karang, laju, karang, laju. Dia dah masuk, dia masuk sini juga. Dia jarak di atas sini. Ha, ha. Pam, pam, ha. Ha, lek, lek, lek. Layan, eh. Layan, layan, eh. Ayan. Ya, tunggu dia. Ha, pam. Tinggi dia. Tinggi dia. Caru. Caru. Hmm. Ni atas. Lepas tali. Lepas tali. Punya caru. Ni. Hmm. Tapi nampak macam besar sikit. Oh. Oi, jari. Ha. Sebelah dia. Hai, dia perangai dekat kita. Anjing tu dengan anjing ke? Oh ni. Ha, oh, dah senang dah. Agak lah. Hai. Tu kan jaru. Ui. Yang yang ni. Tarik. Tarik, tarik. Ha. Eh, ini je. Ha. Apa dia tu? Caru. Ya, so ni sedap kan. Caru sosok ni sedap. Baru cakap dah kena lah. Ha, baru kita kena Azim. Dia dah kena, baru kita kena. Ha. Ha. Ha, lek. Apa tu? Tarik, tarik. Ha, tarik lah. Apa, tarik lah, tarik dulu, tarik dulu. Tarik dulu. Caru. Weh, banyak ikan lah. Tengah, tengah. Ha, kena. Caru. Boiling bersepah-sepah nampak tu, boiling bersepah-sepah. Botak ni, nak mancing tak? Tak. Tengok. So. Tengok tu. Ambil. Tengok ni macam. Itu dia. So. Oh.
Eh, kasar. Tak ada konten. Dah ada dah. Akang. Boleh buat muka depan. Boleh. Sendiri tak. Jangan macam tu. Jangan jauh kan dia. Solid ni pun. Solid kot. Oh, banyak kan? Sobas. Mo. Sagai. Sagai. Ha. Ha, live species lah pula. Jangan begitu Aziz. Ini pun boleh tangkap gambar. Okey, aku dah sawak sendiri ya. sagai rupanya. Patutlah kena saja jik dia. Ambil sini. Jik dia lah. Ni atas ni atas. Tahu tadi aku tak bagi ni jom. Cepat lah, keraput. Tada. Kapu selipar. Bela kat air kerim. Dia nak jadi China juga. Dia kecil. Ada? Dia besar dia tak nak. Banyak ni. Ui, ui, ui. Rasa? Ui, ui. Masa? Tergantung. Ui, sauk ni, sauk ni. Sauk. Sudah, ekor kita. Adakah spesies rare? Baby boroh ni. Hal tiga. Hal tiga. Oh, lain ni, spesies lepe ni. Ni, DT. DT kena sal 3. Terbaik bah. Weh, ha, kena lagi ame. Ha. Dengan karang-karang sekali dua. Pirate strike baru. Baru tukar. Tu dia. Ha. Macam hari tu pun jenak juga. Dia mengganas sekarang. Dia mengganas. Kan? Ha. Lepas, lepas dia dia. Seven trick kan? Ha. Jadi seven trick. Dah tak ada tu kot, karang kot. Karang. Karang kot. Tak ada ikan tu. Macam tak main. Dia dah naik atas dia dah lemah. Ikan karang ni.
Kerapu tu. Kerapu. Oh, ini bau betul. Ada. Ada. Kerapu ni. Maybe boron. Kasar. Macam kasar. Sekejap. Ya. Ya, wey. Dia sentap pun. Tak. Tak sampai. Tak sampai pun. Manis. Ngam. Kucut. Kita layan jeep berantai. Bak kata li bapak. Ada. Ada. Eh, kasar. Allah. Lagi. Dia tak full house lagi. Tak sampai bawah lagi dah ni. Full house. Ada pun caru. Ya, air kami kulun dulu. Ha, dia kuat. Agak dah lengur tangan kan. Ui, kak. Ui, penuh kau caru. Eh, hey, jala dia, jala, jala. Hei, dasarnya. Full house ke ni? Amak betul sampai dua mata kain kau nak pakai. Orang mau mancing, sibuk nak kerja. Marah, marah. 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 Sikit marah. Tapi apa dapat dia balik klik ni? Ai, lagi sekali dia marah. Lagi marah. Bagi caru hang ha. Sudah buat sumbat. Lain macam ah. Ha, ha. Amma. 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 Tarik buat macam 80 tan. Amma. Amma. Ye. Gaya lebih je, gaya lebih. Besar tu. Tarik pakai tangan ni. Ha, tarik pakai tangan ni. GT. Tarik kereta kan ha. Tarik kereta kan. Ui, bukan ni, GT je. GT. Woah, lain macam tak buang. Bukan, bau semut tadi. Oh, nanjaru, nanjaru. Eh, eh, eh. Eh, tunjukkan skill mu. Berapa tahan? Masuk. Ambil jenahak. Jenahak tu, meh. Ini tenggiri, meh. Tenggiri, tenggiri.
Beri sikit, kameraman, kameraman, kameraman datang, kameraman datang. Kameraman datang. Bikin apa tu? Menurin. Ha? Hebat. Dia eh. Macam lah kau meh. Macam lah kau ni. Ada je. Weh, siakap kot. Kau, pecatong. Pecatong.